Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Salam sejahtera Apa khabar? Pagi Tuan-tuan dan puan, hari ini hari Ahad Saya rasa anda sedang berehat di rumah Biasanya saya mula jam 7.30 Tapi saya nak mula awal sikit sebab saya ada urusan Okay? so uh, Pagi ni saya ada satu topik yang cukup menarik uh, Topik dia berbentuk begini eh. Cara elakkan Mudah terasa Makan hati dan sentap bila mengejar impian. Ha. Ada ha. kena dengar topik ni sebab apa? Saya rasa topik ni satu benda yang jarang disentuh orang orang, lain kan yang saya nak sentuh. Okey, boleh eh? Okey, cantik tuan, tuan dan puan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Faizul Ikwan di sini. Hari ni saya nak pagi ni, pagi Ahad ni saya nak sentuh satu topik yang agak rare lagi kan? Dan saya rasa tak ramai yang sentuh topik ni dan saya nak sentuh Moga-moga uh, anda boleh dapat manfaat Tajuk dia mudah saja Bagaimana nak elakkan Daripada makan hati Eh sorry Bagaimana nak elakkan daripada terasa Makan hati Dan sentap Dalam kita mengejar impian kita Okey Tuan-tuan dan perempuan Seperti mana anda sedia maklum Kita semua ada impian kan Kita semua ada impian Dan Impian kita ni tuan-tuan Biasanya besar Bagi kita besarlah Bagi orang lain mungkin kecil kan dalam proses kita mencapai impian ni Ada satu benda yang menarik kita ke belakang Ada satu benda yang membuatkan kita terhenti kejap Ada satu benda yang membuatkan kita Boleh katakan kita berhenti mengejar impian kita Apa dia? Perkara itu dipanggil tuan-tuan dan -tuan, puan Anda senang uh, mudah terasa <coughs> Makan hati Dan juga yang paling best daripada Ada di antara kita yang kuat sentap tuan-tuan dan -tuan, puan So macam mana nak elakkan perasaan ini? Yang ni yang saya nak bicarakan benda ni Sebab Makin anda mengejar impian anda Perasaan ini senang berbuah Makin anda cuba capai sesuatu Perasaan ini lebih berbuah Okay Especially pada mereka yang uh, Umur dia makin meningkat Lagilah, lagi, lagi, lagi banyak So, yang ni lah yang saya nak kongsi dengan anda Boleh ke boleh? Okay So, uh, topik ni uh, Saya nak mulakan dengan satu kisah yang berlaku pada saya satu hari saya duduk di sebuah masjid tuan-tuan dan puan-puan. Okey. Uh, dan ketika itu orang ramai tuan-tuan dan puan-puan eh. Okey. So apa yang berlaku pada saya? Uh, saya bangun dan kebetulan orang sebelah bangun. Saya bangun dan orang sebelah bangun. Dan uh, apa ni? Bila saya bangun dan orang sebelah bangun, tiba-tiba ada dengar bunyi siling jatuh. Ting jatuh. Kan? Jadi Uh, saya Memandang orang tu Orang tu memandang saya Kami just wonder Shilling siapakah itu Bila tengok Shilling tu Kan uh, 10 sen Kan Dan saya rasa saya tak bawa Duit shilling tu Dan Apa ni So Saya pun Tahu lah itu bukan duit saya Saya pun berlalu pergi Bila saya berlalu pergi Ada seorang pakcik Sound saya Dia kata apa Dia kata macam ni kata Ni lah orang muda kan? Sepuluh sen tak pandang kan? Uh, perangai memang macam ni kan Tak hargai Daripada sepuluh sen tu lah dia, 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 boleh kata dia sound saya tuan-tuan Dia sound saya So masa tu tuan-tuan dan -tuan, Apa perasaan kamu kalau kena macam saya Kamu mesti makan hati tak Sentap lah Ataupun terasa tak tuan-tuan dan -tuan, Mesti terasa kan Padahal itu bukan duit syiling saya Duit syiling tu duit syiling orang lain tetapi pada hari itu saya telah mengalami satu perasaan yang mana saya rasa down sangat. Dan saya masih ingat lagi uh, kejadian tu sampai sekarang. Okey. So, tuan-tuan dan puan-puan, anda mungkin tak lalui apa yang saya lalui tadi, tetapi ada beberapa insiden dalam hidup anda yang anda lalui hampir sama. Di mana ada beberapa perbuatan orang terhadap kita membuatkan kita terasa hati Uh, makan hati dan eventually kita sentap dengan kejadian tu dan membuatkan sebenarnya keadaan kita ni rasa tak seronok, tak sedap dan ini yang paling bestnya. Kita buang masa memikirkan benda-benda tu semua. Okey. So, uh, benda ni terjadi pada anda, terjadi pada saya dan saya nak kupas perkara ini. Moga-moga kita dapat start menguruskan perkara ini. Boleh ke boleh? Uh, ada orang tanya saya, kenapa kita kena uruskan benda ni Sebab Kalau kita tak uruskan benda ni Lama-lama nanti Kita akan mengalami beberapa situasi Nombor satu Kita boleh cepat putus asa Cepat sangat putus asa Sebab Respon orang pada kita Dalam kita kejar impian ni Okay Nombor dua Nombor dua uh, Bila kita ada perkara macam ni Dia akan pull back kita Dia akan tarik kita Dengan? Dan buatkan kita Doubt Doubt maksudnya apa Anda rasa fikir macam Memang betul ke tindakan aku semua eh Jadi akhirnya Akhirnya Kita membuat keputusan untuk tidak meneruskan Membuat Ataupun mengejar suatu impian tu Jadi I must address this issue pada anda Dan anda kena betul-betul faham dan dengar benda ni Okay Cumanya uh, Topik ni uh, Saya rasa Anda kena faham betul-betul Sebab apa Nak ehuraikan dia uh, Agak sedikit payah sebenarnya Uh, dalam keadaan macam ni lah macam ni lah. tapi saya cuba I try my very best okay do you get me Tuan Tuan Puan okay uh, okay so dalam bahasa Inggerisnya adalah how not to take thing personally that happen uh, to us Tuan uh, yang inilah, Tuan Puan yang ni lah Tuan Tuan sebab apa kebanyakan daripada kita even saya sendiri pun uh, kita agak take it benda ni personally dan bila kita take it personally benda ni kita akan rasa uh, kita akan rasa hidup kita macam should i do that should i do this dan kita we going to waste our time basically ah itu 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 masuk saya okey so uh, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kepada yang join saya terima kasih kerana join saya uh, topik pagi ni adalah bagaimana nak elakkan eh sorry cara nak elakkan daripada sifat mudah terasa makan hati dan sentap bila kita kejar impian sepertimana anda sedia maklum kita ni ada satu perangai. Ini ada pada saya kan dan juga ada pada tuan-puan. Okey, apa perangai kita adalah kita mudah terasa. Okey. Terasa kat mana? Contoh-contoh saya nak bagi anda kan. Kalau macam saya kan. Saya bila kita ada impian ke and kita nak capai satu kita kongsi dengan isteri kita. Ha, kita beria cakap, tiba-tiba dia main phone. Kan? So apa perasaan anda? kan anda mesti rasa kan terasa kan macam makan kan aku ya ya bercerita kan tiba-tiba dia main phone je kan ha okey ha, pernah tak ada yang ada, ada anda kongsi dengan kawan-kawan anda kan kan anda kongsi dengan kawan-kawan anda uh, tentang impian anda kan apa anda nak buat cuma bila tengok cara dia respon tu dia macam mukedek je kan mukeduk je kan so anda rasa apa tahu dia, dia ni tak sokong aku ni kan dia ni tak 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 apa ni support aku ni so do you have that feeling atau tidak kalau anda ada perasaan macam tu kan anda kena dengar kaedah-kaedah uh, yang saya nak share dengan anda moga-moga dia memberi rahmat kepada anda okey boleh pagi okey uh, saya nak welcome dulu uh, Syabina terima kasih kena join Syabina uh, Niza Maslinda uh, Kaiza terima kasih kena join Iza terima kasih kena join tuan Helmi Yusof terima kasih kena join Cairo Riza terima kasih kena join PENTAI kan kena JOIN Okey Tuan-tuan uh, Pada baru join saya um, Topik pagi ni sangat menarik Di mana saya nak kongsi dengan anda Macam mana untuk buat uh, Diri kita Tak uh, terasa hati cepat Dengan orang di sekeliling kita Okey Seperti mana yang kita sedia maklum Kita ni manusia Kan Berfikir Lebih kurang 50 ribu thoughts Tuan-tuan Kan Maknanya kita ni uh, Satu hari kita fikir 50 ribu perkara Kan Uh, dan anda tak anda kata 50 banyaknya kan ya betul ini kajian lah kajian kajian okey dan hanya 10000 daripada 50000 yang kita fikir dia dalam bentuk positif manakala yang balanya iaitu 40 Uh, dia lebih kepada negatif Maksud negatif di sini uh, Kita doubt, kita rasa betul ke tidak kan? Kita rasa orang tu suka kepada kita atau tidak Banyak-banyak benda-benda Kalau kita buat benda ni berjaya atau tidak So, maknanya apa? Lebih kurang 80% 80 uh, Apa yang kita fikir tuan-tuan dan -tuan, puan uh, Tidak bagus lah Jadi, pagi ni saya nak share dengan anda Bagaimana untuk uh, Cara untuk elakkan daripada kita Terasa hati uh, Makan hati dan juga sentap tu tuan, tuan Sentap ni kira Dah level tinggi lah Kan uh, Jangan pandang rendah eh Ada orang Sentap Sampai dia Revenge Dia balas dendam Maksudnya Okay tak payah Tak payah buat apa-apa kan? Biar macam ni lah hidup Ada juga macam tu Ada yang bawa diri semua So lot of good things tuan tuan Yang Apa ni uh, Yang Sorry lot lot of bad things will happen lah tuan tuan Kalau kita huraikan tentang topik ni Okay boleh eh? Okey, so tuan-tuan, saya ada 6 kaedah, 6 kaedah bagaimana untuk kita elakkan daripada think, take thing personally tuan-tuan dan -tuan, puan-puan. Okey. Um, perasan tak kalau kita naikkan some post kan, tiba-tiba ada orang komen kat post kita, pun kita kadang-kadang terasa kan, betul tak? Walaupun uh, mungkin dia bagi uh, apa ni? komen yang jujur kan? kan? tapi kita mudah terasa Ini Inilah makhluk bernama manusia ni Perangai dia ni mudah terasa lah Okay So Kalau anda nak berjaya Kalau anda nak jadi very successful People uh, Anda kena elakkan daripada Layan benda ni uh, Kalau nak kata tak boleh langsung alami benda ni Menipulah sebab kita manusia kan Tetapi anda boleh kawal benda ni Dan yang ni yang paling best Anda boleh master dalam uh, uh, Sifat atau perangai ni Sehingga akhirnya anda boleh kata orang tahu jinakkan dia. <laughs> Okey. So, enam perkara cara-cara untuk kita uh, elakkan benda ni. Okey. Nombor satu Nombor satu adalah persoalkan perasaan anda. So, siapa yang boleh type, tolong type bantu saya type. Okey. Kan? Okay. Cara kaedah pertama adalah persoalkan perasaan anda. Okey. Contoh, contoh, contoh eh. Uh, bila anda berkongsi dengan isteri anda ataupun anda berkongsi dengan somebody dan anda tengok mereka ni tak bagi tumpuan dia main phone kan okay. Kalaulah anda ni jenis, cepat terasa anda cakap apa. Ha, tengok tu. Dia dah dia, dia tak bagi tumpuan pada aku. Kan? Ha, kan? Memang aja ni kan. Tetapi bila anda soal perasaan anda, mungkin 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 dia ada benda yang urgent dekat phone dia tu. Kan? So, uh, bila anda start persoalkan perasaan anda, anda akan lebih tenang, uh, anda tak akan take it think personally dan tidak mudah terasa apatah lagi makan hati jauh lagi lah rasa sentap so nombor satu adalah persoalkan perasaan anda setiap kali anda jumpa keadaan di mana anda rasa macam kecewa anda rasa macam terasa dengan orang yang anda berhubung tu persoalkan perasaan anda boleh boleh, boleh. okey uh, contoh kata uh, anda berjumpa dengan guru anda anda jumpa dengan guru anda dan tengok guru anda ni macam layan tak layan je anda betul ha so tentulah ada orang dia cepat terasa tau dia kata apa tau dia kata memang, memang halah dia dah tak pandang aku dah kan? kan? Ha, itulah aku dia. Kan? Itu, perasaan kita kan. So cara nak atasi itu macam mana tuan-tuan? Persoalkan perasaan anda. Mungkin guru tu ada priority dia. Ada ada satu benda yang lintas ke otak dia yang di mana dia tak nak cerita dan mungkin dia sedang jadikan itu sebagai satu benda yang uh, dia sedang attention dia kat itu kan. So yang inilah tuan-tuan dan puan yang anda kena tahu tentang persoalkan perasaan anda. Bila kita start persoalkan perasaan kita, Okey, saya tahu, saya tahu. Ada yang kata, cik, bukan mudah lah cik. Tuan-tuan, macam ni tuan-tuan eh. Um, teknik yang saya share dengan anda ni, kadang-kadang sedap dengar, tapi rasa macam susah nak buat. Tetapi, saya punya guru ada sebut apa, apabila anda belajar satu teknik, jangan fikir teknik itu akan menjadi atau tidak. Just do it. Ha. Just do it and you going to catch that technique along the way. Do you get me tuan-tuan? Maksudnya apa? Bila anda belajar satu teknik dengan anda Anda sendiri pun Ada doubt tentang teknik ni Anda kata boleh ke jadi? Saya dah pernah cubalah cik Faizul Kan? Jangan cakap macam tu You cuba je dulu Kan? Dan you latih you punya diri Untuk mempersoalkan perasaan uh, You sebenarnya Dan Eventually benda tu akan jadi Darah daging anda Di mana setiap kali Bila anda uh, Berkomunikasi dengan orang Berhubung dengan orang Bila anda tengok mereka ni Uh, buat sesuatu yang memungkinkan anda untuk terasa kan anda just dia akan pop up dengan tiba-tiba dia akan dia akan jadi macam satu apa ni perbuatan yang tidak sengaja di mana kata oh mungkin dia macam ni mungkin dia macam ni. then you just going to forget it then you akan teruskan tuan-tuan dan puan -tuan -tuan. ha ini teknik pertama <laughs> okey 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 terima kasih uh, okey assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Faizul Ikwan di sini hari ini saya sedang bicarakan satu topik tajuk yang jarang orang bincangkan. Saya saja pilih topik-topik ni sebab saya nak cabar diri saya berkongsi dengan anda di luar sana. Moga-moga anda boleh dapat manfaat. Tajuk dia adalah cara untuk elakkan sifat mudah terasa makan hati dan apa ni bila kita kejar impian kita. Uh, saya yakin dan percaya anda di luar sana ni ada perangai macam ni. Mudah terasa, uh, cepat makan hati. Dan uh, you take it thing personally. Personally. Uh, okay. Ada yang tanya saya. Encik Faisal, kenapa saya kena belajar cara ni? Sedar atau tidak, uh, kadang perangai ni mengganggu kita untuk mencapai impian kita. Dan kadang-kadang dia boleh tarik balik kita ke belakang sebenarnya. Itu pasal anda kena belajar supaya dia tak menjadi halangan bagi anda lah. Okay. So, kalau anda rasa benda ni bagus, tolong share, tolong share, tolong share. Uh, sebab uh, saya rasa topik ni menarik sangat. Okay. So, uh, tuan-tuan dan perempuan. Uh, siap antara orang yang paling pandai uh, apa ni elakkan sifat mudah terasa ataupun makan hati ni adalah seorang pengadil bola sepak. Okey, dia mempunyai kekuatan yang dahsyat luar biasa kat sini. So itu pasal lah kalau anda ni jenis yang apa ni jenis yang cepat terasa makan hati, tolong jadi pengadil bola sepak. Dan di situ anda akan bina kompetensi anda di situ. Apa maksudnya? Okey, bagi orang perempuan mungkin anda tak pernah pergi tengok perlawanan bola sepak. Tapi kalau anda pergi tengok perlawanan bola sepak, anda boleh nampak orang yang dikecam teruk bukannya pemain-pemain bola. Orang yang dikecam teruk biasanya adalah referee ataupun pengadil permainan. Jadi bila dikecam oh kena kecam tuan-tuan kadang-kadang kan kata wey balik kampunglah wey Menyusahkan orang je kan buta kan kalau orang tu uh, apa dia ada fizikal yang tak kena dengan dia orang akan kutuk fizikal dia so cabaran pengadil ni sebenarnya adalah macam mana dia nak stay positif kan macam mana dia nak take uh, not to take thing personally pada hati dia dan perform as a pengadil so kalau you boleh grab kompetensi ni, kemahiran ni dalam hidup you untuk mengejar impian, ho, oh, you going to achieve your dream faster than what you think, tuan-tuan dan puan. Ha, sebab ramai sahabat-sahabat saya di luar sana yang ada api masalah ni termasuk saya jugalah. Kita ni cepat no terasa kan. Lagi-lagi kita bila dah banyak memberi pada orang. Ni kan, bila banyak bagi memberi, lagilah banyak, lagilah cepat sentap, cepat terasa kan? Oh, kan? Jadi inilah perkara yang anda kena belajar. Okey, so ada enam teknik. teknik pertama saya dah beritahu tadi dah. Persoalkan perasaan anda. Okey, sentiasa persoalkan perasaan anda. Okey, supaya kita tak layan perasaan. Kan? Mungkin, mungkin, mungkin bila kita kongsi dengan anak-anak kita, kita kongsi dengan isteri kita, apa yang kita buat, apa yang kita nak buat semua, bila mereka tak bagi tumpuan, kan? just persoalkan. Mungkin mereka ada benda di otak mereka, something yang urgent kot. So bila you keep on uh, apa ni mempersoalkan anda punya uh, perasaan so lama-lama dia akan jadi macam uh, unconscious punya attitude tu, dia akan cakap oh tidak dia sebenarnya begitu gini ha, macam itulah okey kaedah kedua kaedah kedua adalah berhenti risau mengenai apa yang orang lain fikir okey Tonton, kawan Dengan dengar sini eh ini saya nak make it simple je anda kena faham eh apa dia Uh, orang tak ada masa nak fikir tentang anda sangat. Uh, bagi mereka you just pass by je. Just pass by. Tetapi kita rasa orang duk fikir kita sentiasa dalam hidup kita. Kan? Yeah? Uh, believe me, uh, people just pass by saja. Kan? Yeah? Sebab apa tuan-tuan dan -tuan, puan eh? Uh, ada kajian menunjukkan apa? Orang bila tidur dia akan lost memory dia dalam 30 to 40%. Okay? So sebenarnya lagi banyak dia tidur Dia akan lupa Tetapi kita ni rasa Yang orang duk fikir je tentang kita Padahal sebenarnya Orang ada benda lain nak dia buat Tuan-tuan Orang tak dijadikan untuk anda Kan So sebenarnya Stop thinking that People will think About you over and over again Sebenarnya tak ada Dia orang tak ada masa untuk kita sebenarnya Kan It's just pass by When it's just pass by sebenarnya So stop worrying about People thinking about you Just forget it tuan-tuan dan -tuan -tuan, puan-puan Lupakan saja Orang tak ingat pun Kau pun tak glamour mana ya, sebenarnya kan Kalau kau glamour tak apalah kan Tapi kadang-kadang kita rasa kita artis Dalam uh, cerita kita kan So that's why you end up macam tu lah okay. okay Do you get me? Do you get me? Haha <laughs> okay So itu tips no.2 Kalau anda boleh type Tolong type untuk saya Tips pertama apa Persoalkan perasaan anda Tips kedua adalah Berhenti risau mengenai apa yang orang lain fikir tentang anda Sebab apa Sebenarnya orang tak ada masa nak fikir tentang anda sebab orang ada banyak sangat benda nak lalu. Ya dia mungkin lalu, dia mungkin lalu lah, dia mungkin lalu. Dia mungkin lalu. Hmm. Tapi dia tak adalah kata orang tu mencengkam jiwa sangat. Tak ada, tak ada, tak ada, tak ada, tak ada, kan. Orang tu pun ada banyak sangat masalah dalam hidup dia. Kan? Apa pula ni nak fikir tentang masalah kita? Okey, nombor satu, nombor dua. Point nombor tiga, point nombor tiga. Okey, take note point nombor tiga adalah tingkatkan confident anda. Tingkatkan confident anda. <laughs> Okey, tuan-tuan, bab tingkatkan confident anda ni apa maksudnya tuan-tuan buat -tuan, eh? Uh, saya tengok Orang-orang yang kena kecam ni Saya ada banyak kawan-kawan Yang kuat dikecam Setiap hari dikecam Masuk PM dia apa ni, uh, Personal message dia Orang kata kau ni fraud Penipu Tak guna so, Ada yang macam tu tuan Saya tengok ada dua je Satu yang memang termakan lah Termakan benda-benda tu Sampai dia down Tetapi saya juga pernah jumpa Orang yang kuat tuan-tuan Macam Dia tak sentuh langsung Dia punya ni Kenapa? Sebab confidence level dia tinggi tuan-tuan Tuan-tuan, so tips nombor tiga adalah tingkatkan confident level anda. Nah, kat sini ada orang tanya. Cik Faizul, macam mana nak tingkatkan confident level saya, Cik Faizul? Okey. Ada dua benda yang boleh tingkatkan confident level anda. Sebenarnya banyak benda, banyak benda eh. Okey. Tapi saya suka praktis dua benda ni saja. Nombor satu adalah start buat workout, tuan-tuan. Ni kelakar sikit tapi saya pernah buat, tuan-tuan buat. Eh? Ha? Pernah buat dan akan buat. Okey. Uh, tuan-tuan, You tahu tak anda bila you workout, workout macam macam ni eh. You pergi gym, you angkat berat, taklah tak banyak pun. Sekejap yang angkat berat. Oh, you rasa confident diri, you? you rasa macam tu kan. So, you know what? Uh, bila you workout, workout ni bersenam, berlari, berjogging, buat apa saja, kajian menunjukkan apa? You punya confidence level meningkat gila tuan-tuan dan -tuan, Meningkat gila. Manakala bagi mereka-mereka yang tak bersenam, just hanging around kan, confidence mereka jatuh. Jadi kalau you tanya saya, macam mana nak elakkan sifat mudah terasa, makan hati dan sentap bila mengejar impian kita adalah, nombor satu saya dah cakap tadi, apa dia? Persoalkan perasaan anda. Nombor dua adalah berhenti risau mengenai apa yang orang lain fikir tentang kita. Nombor tiga adalah tingkatkan confidence level. Okey. Macam mana nak tingkatkan confidence level? Dia ada banyak cara tau. Kan? Sebab saya tak masuk topik tingkatkan confidence Nanti besok lusa saya masukkan ting, uh, Topik tingkatkan confidence okay? Tapi secara mudahnya Ada dua cara cepat untuk tingkatkan confidence Nombor satu Start workout Workout tu maksudnya apa? Buat apa saja yang membuatkan anda rasa cergas Yang anda rasa tu Sebab I have this feeling tu, tu, tu. Ada satu benda yang berlaku pada saya uh, Dulu saya cuba kuruskan badan Dan saya berjaya kuruskan badan Tetapi dia datang sekali dengan kuruskan badan tu apa? confidence level yang uh, kata orang tu sangat tinggi. Uh, sebab apa? Bila saya nak kuruskan badan, saya pergi gym. Saya angkat berat. Angkat, angkat berat tak banyak mana pun. Oh, Tapi ha? tiba-tiba rasa badan tegap. Tiba-tiba rasa ni kan. So, dia meningkatkan confidence kita. Orang yang berjaya meningkatkan confidence dia, takkan mudah terasa makan hati dan apa latah lagi sentap dengan bila mengejar impian dia. Okey. Okey, uh, dalam confidence ni saya ada dua benda tadi kan. Satu saya kata apa? start workout, do exercise, you feel you are better than others. When we feel we are better than others, kita punya confidence level naik. Ha -ha. Sebab apa? Saya ingat lagi, uh, saya kayu basikal kan? dan saya tengok orang berjalan kaki. Saya rasa saya lebih confident daripada orang jalan kaki. Macam itulah maksudnya. Okey. Nombor dua adalah, uh, untuk meningkatkan confidence kita adalah, buat benda baru setiap hari tuan-tuan. Apa maksudnya tuan-tuan dan -tuan, perempuan? Tuan-tuan dengar sini ya. Eh. Antara orang yang sangat confident tuan-tuan yang saya pernah jumpa, dia ni ada multi skill dalam hidup dia. Maksudnya apa? Dia boleh memasak, dia boleh main komputer, dia boleh set itu, dia boleh set ini. Bila dia start buat benda-benda macam ni, confident level dia tinggi. Kenapa? Dia percaya kemahiran dia boleh membuatkan dia boleh conquer his dream. Ha, tuan-tuan, ni ni benda yang mahal. Itu pasal lah tuan-tuan, ramai kawan-kawan tak faham. Kenapa kadang-kadang saya memasak Ingat, kenapa kadang-kadang saya buat benda tu, saya buat benda ni Ramai orang tak faham Sebab inilah pesan guru saya Pesan guru saya dia kata apa Faizul, kau nak tak tinggal ke confident kau Belajar benda baru setiap hari Ramai daripada kita cuba nak elakkan daripada belajar benda baru setiap hari Akhirnya tuan-tuan buat Akhirnya kita meletakkan diri kita pada zone selesa Kenapa saya pergi belajar video Kenapa saya pergi belajar internet marketing Kenapa saya pergi belajar itu dan ini Kadang-kadang ada beberapa perkara Dia langsung tak menyumbang kepada kerjaya saya Sebab saya pegang pada kata guru saya ni Rupa-rupanya bila kita belajar benda baru Kita akan keluar daripada kita punya zon selesa Dan kita akan berada kat zon tidak selesa Dan bila kita berada kat zon tidak selesa Sebenarnya dia meningkatkan confidence level kita Tengok balik diri anda You are doing the same thing Over and over again When you did the same over and over again You berada dekat tempat yang dipanggil uh, selesa Bila you selesa That's it lah Confident you akan jatuh So this is the idea of getting there sebenarnya tuan-tuan dan perempuan Okay So Assalamualaikum pada yang baru join saya Pagi ni tajuk saya agak menarik sangat Bagi saya lah bagi saya Ia ialah uh, Cara elakkan sifat mudah terasa makan hati dah sentap bila mengejar impian. Dalam bahasa Inggerisnya adalah how to avoid uh, apa ni Take thing personally. Ha, sebab ramai daripada kita suka ambil secara personal. Apa juga yang berlaku pada anda dalam hubungan, dalam kerjaya sehinggakan dia membuatkan anda terberhenti untuk mencapai impian, dan kadang-kadang dia membuat anda ke mundur ke belakang untuk mencapai impian. Jadi saya dah kongsikan tiga tips tadi dah. Eh, okay, tiga tips maksudnya tuan. -tuan. So, tips yang pertama adalah persoalkan perasaan anda. Nombor dua adalah berhenti risau mengenai apa yang orang fikir tentang anda. Nombor tiga adalah tingkatkan confidence. Saya dah hurai panjang dah kan. Dan uh, apa ni? Dan buat benda baru setiap hari. Buat benda baru, buat benda baru kan. J jangan buat benda yang sama, jangan buat benda yang sama. Jadi tuan-tuan kalau anda tengok dalam Facebook saya, kalau saya kejap memasak, kejap buat ni, kejap buat ni. You tak tahu strategi saya dan tingkatkan confidence saya. Saya pun cakap macam mana pun macam ni ke kan, tapi tetap Allah duga. Jadi terpaksa lah benda-benda macam tu Okey boleh eh Nombor empat Tips nombor empat tuan-tuan tu. Saya kata ada enam cara kan Tips nombor empat adalah Delete mereka Maksud delete mereka apa Whenever you nampak People yang cuba Cuba membuatkan anda mudah terasa Ataupun makan hati You just delete them Okey Sama ada delete that comment Or delete them From your Facebook friend Atau list atau follower You just delete them Habis saja, habis cerita Ini as simple as that You rasa macam you rasa Eh tak boleh pakai dia ni kan Dan you tahu uh, You are not like that kan? You are not uh, You tak mention perkara kat arah itu So what you do Just delete that item Okay So itu nombor empat tuan-tuan dan -tuan, tuan -tuan, puan Okay Saya sendiri dah delete ramai orang dah kan? Kalau saya nampak dia ni mengganggu sangat Just delete them Don't worry tuan-tuan eh? kan? Facebook tak akan beritahu Sesungguhnya anda telah delete apa ni uh, si polan si polan telah delete anda dalam Facebook friend dia tak tahu tuan. Cuma bila dia cari balik tuan-tuan dan puan, you akan rasa ni lah. Okey. Nombor 5, nombor 5 tuan-tuan. Sebutkan diri anda. Sebutkan diri anda maksudnya apa? Um, tuan-tuan uh, antara sebab kita melayan sangat. Apa yang orang kata pada kita? Antara sebab kita melayan sangat, kita cepat makan hati adalah kita sebenarnya tak ada buat apa dalam hidup kita sebenarnya. Tuan-tuan percaya atau tidak, kan? Kalau you sibuk, you sebenarnya tak ada masa untuk fikir benda-benda macam tu. Kan? Saya suka sibukkan diri saya. Kenapa saya sibukkan diri saya? Kalau apa ni kalau staff tengok saya tuan-tuan dia kata ada je dia nak buat. Ada ke banyak kerja kan? Saya buat macam tu kenapa? Sebab saya tak nak start fikir benda-benda, saya nak fikir benda-benda. Jadi start sibukkan diri anda dengan buat benda, benda lain. You won't have time to think about it. Tetapi kalau you ada banyak masa untuk fikir tentang benda tu, itulah datang benda macam ni, tak tahu dia ni tak suka kukut, tak -ta, ta -ta, lah tahu, tahu dia gini, lah. tak tahu, tahu dia gini, tak tahu dah gini pun layanlah perasaan tahu-tahu dah petang dah. Tahu-tahu dah petang. Itu dipanggil, eh. Kenapa anda kena elakkan daripada fikirkan, kena elakkan daripada makan hati, terasa ni semua Buka apa? Anda akan buang hari anda. You just waste your time in your life. Which is ingat tak, dalam perkongsian saya awal dulu saya kata apa? Uh, maksimalkan penggunaan harian anda sebab salah satu cara untuk kita tingkatkan potensi diri kita adalah memaksimalkan hari itu tetapi dengan kita melayan terasa hati kan makan hati ni semua sebenarnya kita hanya membuang masa saja dalam mencapai impian kita okey ini tips nombor 5 dan tips nombor 6 ini tips yang mahal ni eh. okey apa tips nombor 6 adalah kita tanya orang tu kenapa dia tak bagi tumpuan pada kita. <laughs> Berani ke tak ada <laughs> kan? Okey, kenapa dia bagi tumpuan? So, tuan-tuan macam ni eh, uh, mempersoalkan perasaan anda adalah tip pertama betul tak? Anda kata, "Agaknya dia macam ni gak dia kan?" Tetapi kadang-kadang ada orang tak lepas tip pertama ni. Dia kata, mmm, "Tapi, tapi dia tak bagi pun tumpuan, tapi dia tak bagi tumpuan, so apa anda patut buat masa tu? Anda kena tanya dia." Uh, kan? Kalau isteri saya. Ni sayang. Abang share dengan sayang ni. Kenapa sayang tak tengok? Dia macam tak nak dengar je. Tuan-tuan <laughs> tanya dia. Tanya mereka sebenarnya. Okey? Dan manalah tahu. Mereka akan bagi a constructive feedback. Dia kata. Bang minta maaf sebenarnya. Haa. Uh, ni kawan orang ni Dia ada masalah dengan family dia Itulah dia, saya, abang, saya sedang communicate dengan dia kan Dia nak macam nak bercerai lah bang kan So then you know It's not about you Betul <laughs> tak? Uh, these people have something on them. Betul tak? So, itu pasal lah tuan-tuan dan puan. -tuan, whenever you makan hati atau terasa, the best thing is adalah pergi jumpa dia dan tanya dia. Eh, I feel something macam ni, macam ni, macam ni, ni. Um, do, do, do you think that I feel the same thing? Yeah, right? should I think macam tu? Oh, masa ni lah tuan-tuan dan puan, -tuan, you akan dapat dua jawapan. Satu jawapan mereka kata apa eh tidak, tidak, tidak. Sebenarnya aku tak fikir macam tu pun. Sebenarnya aku fikir begini dan begitu. Itu satu Kedua kan Dia akan bagi respon Hmm betul Sebenarnya aku fikir macam tu So you going to end up You punya Terasa hati tu Sebab terasa hati ni Atau makan hati ni uh, Biasanya wujud kenapa Sebab kita tak confirm Betul ke begini Betul ke begini Itu pasal dia prolong Ada orang Terasa dan makan hati Daripada kawan Dengan kawan-kawan dia Dia Apa ni 3-4 tahun lepas Sampai sekarang masih terasa dan uh, Apa ni Ada rasa-rasa macam tu So inilah cerita dia Okay So Assalamualaikum Pada yang baru join saya Faizu Ikhwan di sini Hari ni Topik saya adalah Cara elakkan Sifat mudah terasa Hati Makan hati Dan sentap Bila mengejar impian Okay Dalam bahasa Inggeris dia adalah How to How to not Take thing personally <laughs> Sebab Kita ni Makin kita tua Makin kita Apa ni Makin kita berimpian eh? Kita ni ada satu perangai eh? With Think, we take don term one thing personally apa ni most of the time most of the time we take thing personally sehingga kan dia buatkan kita stop untuk mengejar our dream don term one dan kadang-kadang kita patah ke belakang kenapa kita rasa macam people don't support us people don't just focus pada us orang tak nak bantu kita semua jadi bila ini berlaku dan anda tidak tahu cara untuk keluar Andanya kebuang masa dengan apa dipanggil energy sucker energy sucker lah kan jadi ini antara beberapa perkara yang saya sedang hadapi dan saya telah hadapi unfortunately tuan alhamdulillah saya kuat mengharungi dia saya kuat melawan dia soalan saya adalah adakah anda kuat melawan dia mengharungi dia so kalau anda tak cukup kuat anda kena tengok rakaman saya balik rakaman saya tolong tengok tuan-tuan dan -tuan, puan Kan? Dan kalau anda suka rekaman saya ni, tolong share, tolong share, tolong bagi manfaat pada orang. Bagi saya like sikit. Kan? Sebab letih saya nak sediakan prepare ni. Okay. Uh, dah hampir 10 hari, 10 pagi tak silap saya kan. Saya duk kongsi-kongsi benda ni. Dan cita-cita saya adalah cari topik-topik yang rare untuk saya kongsikan dengan anda. Moga-moga anda boleh dapat manfaat. Dan mari kita sama-sama mengharungi hari-hari ni dengan penuh semangat. Okey, kan? dengan penuh keyakinan tuan-tuan. Sebab apa? Uh, kita perlukan benda-benda ni. Bukan sentiasa kita berada di atas kan. Kan? Uh, lebih masanya kadang-kadang kita berada di bawah sebenarnya. So, moga-moga perkongsian saya ni dapatlah memberi anda uh, tu. Saya ada 6 tips, anda kena tengok 6 tips. So, ulang balik tips pertama adalah persoalkan perasaan anda. Uh, tips kedua adalah berhenti risau apa yang orang fikir tentang anda Tips ketiga, ketiga adalah Tingkatkan confidence anda uh, Saya ada sebut dua perkara Satu start workout Dengan uh, Buat benda baru setiap hari okay. Tips nombor empat Delete mereka Daripada friend list Daripada comment mereka Just delete them Tips nombor lima Saya urai panjang tuan -tuan, eh. Sebukkan diri anda Dengan buat lot of good things tuan -tuan, puan. Dan tips keenam Yang paling mahal adalah Tanya mereka Apa yang anda rasa Ingat, okay get get clarification daripada mereka dan percayalah um, anda akan lebih tenang. Okey, boleh tak? Saya tahu, saya tahu anda kata Faizul susah Faizul, tapi kalau anda tak buat apa yang saya share tadi tu, you will find things are more easier than before. Things are more kata orang tu, comfortable than before. Maksudnya kalau anda ada ilmu ni, Tuan-tuan perempuan, kan? Ilmu ni dia apa tuan-tuan? Dia penyuluh kepada uh, apa ni? Uh, siang hari okay. uh, Apa maksud ilmu ni penyuluh kepada siang hari Tuan-tuan dan perempuan You perlu tak uh, Lampu pada siang hari macam ni You tak perlu betul tak Tetapi percayalah Di siang hari juga You akan sesat dalam hidup you okay. Dan masa itulah dipanggil Ilmu datang sebagai penyuluh di siang hari okay. You perlukan sangat ilmu sebagai penyuluh di siang hari Sebab apa uh, Kita boleh sesat silat air bulan So ini yang saya nak kongsi dengan anda Uh, Moga-moga ada manfaat tuan-tuan dan puan Doakan saya tuan-tuan uh, Saya akan cari tajuk-tajuk yang baru Yang kata tajuk-tajuk yang sangat dekat dengan kita kan Yang boleh membuatkan kita keluar daripada Perangkap yang itu semua Dan kita jadi lebih produktif Dan uh, kita dapat menggunakan masa kita hidup di dunia ni Dengan lebih baik tuan-tuan dan puan Tuan-tuan saya bila Apa syarat-syarat saya respect seseorang tu uh, saya akan respect seseorang tu Apabila saya nampak produktiviti dalam hidup dia. Saya ada beberapa kawan tuan-tuan eh uh, to be frank tuan-tuan antara orang yang saya hormat adalah seorang bos saya dulu tuan-tuan eh. Saya tengok tuan-tuan bos saya ni, kelebihan dia apa tuan-tuan eh? Dia ni tuan-tuan puan uh, very productive person. Daripada pagi sampai ke malam, saya, sebab saya selalu ikut dia kan sebab saya jadi dia punya pembantu dia kan. Saya kata apa tau? Kalaulah ada seorang pun yang aku nak jadikan apa ni model selepas ini dah hidup aku adalah dia ni lah. Kenapa tuan-tuan dan -tuan, tuan -tuan, puan? Dia tak pernah sia-siakan walaupun sedikit daripada masa dia dalam menjalani kehidupan. Ada masa dia baca Quran. Ada je tuan-tuan tu Baca Quran. Dan pernah sekali tuan-tuan, saya ajak bicara dia tentang orang lain. Maknanya konon kono nak membawang lah tuan-tuan. Tuan-tuan tu -tuan, tak tuan -tuan, apa dia sebut pada saya. Dia kata apa? Faizul, can we stop this discussion? I don't want to waste my time. It's about others. Kan? Dia tak menambah nilai dalam hidup saya Dia tak memberi kesan dalam hidup saya So let us focus Itu pasal tuan-tuan saya dengan bos saya ni Ada satu benda yang saya tak boleh lupa adalah Kami selalu ke Singapura tuan-tuan Toast -tuan, uh, days pada tahun 2000 tuan-tuan perempuan eh? Selalu ke Singapura tuan-tuan perempuan Boleh kata tuan-tuan satu minggu uh, Dua kali ke Singapura kan? Seminggu sekali ke Singapura Itu kita maknanya sebulan empat kali lah ke Singapura kan Dalam perjalanan saya dengan dia Soalan dia senang saja, Faizul Uh, apa patut kita buat Faizul bagaimana kita boleh buat benda ni Faizul apa cadangan Faizul Faizul macam mana kita buat ni macam mana kita buat? oh, saya macam respect this guy kan dan, dan saya syukur sangat Allah hantar orang macam ni sebab Allah jadikan sebagai panduan dalam hidup saya apabila saya nak beroperasi Okay so tuan-tuan terima kasih banyak selamat hari Ahad tuan-tuan saya doakan tuan-tuan Allah keluarkan anda daripada masalah yang sedang membelenggu anda. Allah keluarkan anda daripada dilema yang telah membelenggu anda. Allah Tunjukkan anda jalan yang lurus tuan-tuan perempuan Yang mana jalan tu membahagiakan anda tuan-tuan perempuan Dan anda hilangkan rasa-rasa cuak dalam hidup anda Rasa-rasa yang membuatkan anda rasa tak Boleh mencederakan anda semua Allah keluarkan semua anda daripada rasa-rasa tu Dan Allah tambah nikmat anda Allah bagi anda rezeki yang tak putus-putus tuan-tuan perempuan Walaupun dia sedikit tapi Rezeki tu cukup untuk anda Haa okay So kita jumpa lagi besok tuan-tuan uh, Besok pagi biasa kita jumpa pukul 7.30 pagi kan? Hari ni je saya mula awal 7 suku tadi Bukan pasal apa uh, saya nak bawa keluarga pergi berjalan okay? So tuan-tuan dan puan Terima kasih banyak Thanks for watching me tuan-tuan dan puan Terima kasih kerana support saya uh, Bagi semangat pada saya tuan-tuan dan puan puan uh, Moga-moga tuan-tuan dan puan Apa yang saya share ni boleh bagi manfaat Share, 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 share tuan-tuan dan puan Share sebagainya mungkin Uh, moga orang boleh dapat manfaat daripadanya Okay Terima kasih banyak tuan-tuan Puan See you tomorrow kan? Kita jumpa besok tuan-tuan Puan uh, Haniza, Thank you very much Haniza, Syahrin Nizam Terima kasih banyak-banyak Syahrin Nizam uh, Nur Azman Terima kasih banyak-banyak And Idris Thank you very much Tuan Haji Asri Terima kasih banyak Tuan Haji Asri kan Uh, Muhammad Zaki, uh, terima kasih banyak Nur Asia Ishak, terima kasih banyak Syawal Ibrahim, uh, Syawal Ashim, terima kasih uh, Zin Azrai, Rashid, terima kasih Wah, Tuan Zin ni, sahabat saya ni Fahmi Rahman terima kasih. Syarul Haida, thank you very Much and Idris, uh, thank you for typing the message. Apa ni? Uh, my apa ni? My point uh, Han, terima kasih Han Adli Hamdan, terima kasih banyak-banyak. Banyak. Uh, Iza Syam, thank you very much Iza Syam. Uh, okay. okey Iza Syam. Izmah, uh, Seriu. Oh, Seriu pula. Salah eja tuan-tuan eh. Terima kasih banyak join saya. Um, pada anda semua lah, terima kasih banyak, banyak kerana join saya. Uh, Syarul Haida Yahya, thank you very much Syarul apa ni Syahrul Aida terima kasih banyak Syahrul Aida eh. uh, join saya uh, Syabena thank you very much Syabena uh, everyone thank you very much uh, Munmi Moon Nira terima kasih banyak Adi Barazak thank you very much Adi Barazak join saya kita jumpa lagi Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh